Susulan kemenangan besar calon DAP bagi pilihan raya kecil PRK Sandakan Vivian Wong, Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng menggariskan lima pengajaran utama buat pembangkang. Ia termasuk kesilapan strategi Ahli Parlimen Pembangkang yang menolak usaha Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Parlimen awal tahun ini berhubung pindaan Perkara 1-2 Perlembagaan Persekutuan. Juga disenaraikan propaganda parti pembangkang dengan mengapi-apikan politik perkauman dan ekstremisme agama yang memecah belahkan dan merosakkan secara terang-terangan, sudah tentu gagal tanpa sokongan daripada Sabah dan Sarawak. DAP menang buat kali pertama di semua daerah pengundian di Sandakan, termasuk kubu BN iaitu Undi Pos, Pulau Berhala dan Kampung Sim-Sim. Tindakan menyampaikan penipuan melalui segelintir akhbar dan media sosial bawah kawalan pembangkang pula hanya berkesan dalam jangka masa pendek namun tidak dalam jangka masa panjang. Menurut Guan Eng, rekod pencapaian ekonomi PH yang terbukti serta mengamalkan urus tadbir anti rasuah dan bersih diterima rakyat.